Ini satu-satunya perkara yang bukan untuk diceritakan. Benda penting lagi, ni last quote sebelum kita berhenti. Kata Imam Syafi'i tentang apa? Antara kehebatan Imam Syafi'i ini bukan tentang dia sajalah, kesemua mereka sangat tawadhu. Sangat tawadhu. Tidak ada langsung lah keadaan di mana mereka nak memuji diri dia sendiri ataupun nak angkat sebut-sebut kelebihan dia, itu tak ada langsung dalam hidup dia. Sebab tu Imam Syafi'i dalam riwayat dia sebut, aku seorang yang pakar dalam memanah. Kalau aku panah dalam 10, 9 kena. Dia cerita tentang panah, tapi dia tak cerita tentang ilmu. Ilmu untuk dinilai oleh orang lain. Kata Imam Syafi'i, yang bagi lil faqih an yada' turab ala ra'sihi tawadu'an lillah wa syukran lillah. Hendaklah orang yang faqih, dia ambil tanah letak atas kepala dia supaya dia tawaduk kepada Allah Ta'ala dan bersyukur kepada Allah Ta'ala. Imam Syafi'i sebut juga, aku suka agar buku-buku aku ni sampai kepada orang, tapi orang tak tahu pun buku tu aku yang tulis. Itu kehebatan yang ada dekat dia. Dia suka begitu. Murid-murid Imam Syafi'i menceritakan, bila kami duduk dengan Imam Syafi'i, kami dapati ucapannya jauh lebih bagus daripada tulisannya. Banyak kualiti yang ada dekat dia, tapi dia hanya tulis apa yang perlu diketahui oleh orang lain. Yang ni kita boleh ambil pengajaran. Bukan sahaja Al-Imam Syafi'i, tapi semua imam-imam. Imam Syafi'i disebutkan, Al-Muzani sebut, dia bahagikan malam dia kepada 3. 1/3 dia membaca, dia menulis, 1/3 dia beribadat, dan 1/3 lagi dia tidur. Itu kualiti yang ada pada dia. Tapi mereka kesemuanya tidak pernah bercerita tentang ibadat-ibadat mereka. Tak pernah bercerita. Sebab itu bukan keutamaan, itu dia dengan Allah Ta'ala, bukan untuk diceritakan kepada orang. Kadang kan, kalau kita fikir kan, kalau kita suka bercerita tentang ibadat, kita berdiri di atas satu titik di antara dua tau. Satu, kalau fa'amma bi ni'mati rabbika fahaddith, nikmat yang Allah Ta'ala bagi kepada engkau, sebutlah dia. Boleh jadi yang tu kita seronok buat ibadat, boleh jadi okey lah kot, kita seronok buat ibadat, zahirkan keseronokan itu. Tapi kalau satu langkah lagi kita ke depan, sebelah langkah tu kita jatuh ke lembah riak ataupun ujub. Kita dah jatuh ke lembah riak dan ujub, rosak semua pahala kita. Apa sahaja amalan ni, ini kita kena jaga. Dan kadang-kadang kita punya confident menyebabkan kita tak jaga. Sedangkan para imam-imam besar seperti Imam 4 mazhab, Imam Syafi'i, mereka yang sehebat-hebat tu pun mereka jaga. Orang tak cerita tentang ibadat dia. Dia tak cerita ke orang, melainkan orang yang pernah pergi rumah dia, orang pernah bermalam di rumah dia, orang dengar macam mana dia membaca Al-Quran, orang tahu Imam Syafi'i baca setiap satu rakaat 50 ayat dalam tahajud dia. Dia tak cerita ke orang. Orang pergi, orang dengar, orang tahu cara dia baca. Bulan Ramadan, Imam Syafi'i berhenti semua kuliah dia. No hadis, no tafsir, no, berhenti semua. Orang yang duduk dengan dia, orang tahu tiap-tiap hari dia khatam Quran 2 kali. Ramadan, tiap-tiap hari dia khatam Quran 2 kali. Tapi dia sendiri tak cerita ke orang. Ini kualiti yang ada pada imam-imam yang mungkin kita kena ambil iktibar. Bab dunia, kita nak cerita ke orang, terpulang. Bab dunia ni boleh kira, kita seronok nak cerita ke orang, aku boleh buat tu, aku boleh buat ni, aku ada rekod tu, aku ada rekod ni, terpulang pada kita. Imam Syafi'i kata, aku kalau bagi 10 panah, 9 melekat di sasaran. Itu bab dunia. Tapi bila masuk bab ibadat, bab apa yang dia buat dengan Allah Ta'ala, ini bukan untuk diceritakan kepada orang. Ini kita kena ambil iktibar, dan kita juga kena peringatkan orang-orang yang dekat dengan kita. Ini satu-satunya perkara yang bukan untuk diceritakan. Jadi saya berhenti takat ni dulu, sejam lebih.